Okay, so Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. In this video, we are going to learn on how to solve Surds Equations. Okay, so kita akan belajar macam mana nak selesaikan Surds Equations. Alright, so dia akan ada tiga jenis Surds Equation yang awak akan jumpa. Okay, jenis tu berdasarkan berapa banyak bilangan surd yang ada di dalam soalan tu. Okay, so kita akan jumpa case di mana we only have one surd, and then two surds, and finally three surds. Okay, so whatever the case is, the method is very simple. I mean the steps in solving the equations is very simple. Okay. Alright, so the first thing that you need to do is to simplify the surd. Singlekan surd. Singlekan surd at left hand side. Okay, nak senang Madam cakap je, kita singlekan dia dekat sebelah kiri. Nak singlekan dekat sebelah kanan pun boleh je, tak ada masalah. Okay, right, so yang penting kita singlekan surd. Singlekan, kita tak nak dia ada apa-apa kawan. Okay, kita tak nak dia ada tambah, tolak dengan apa-apa. We don't want that. Right, so let's see. Okay, example A, case number 1. Okay, so we only have one surd sahaja. Okay, so step yang paling penting dalam kita nak solvekan ni, kita mesti singlekan surd kita. So, daripada soalan sini, so kita boleh nampak lah. Kita ada surd, and then kita ada minus 5 dekat belah kiri. So, we don't want this minus 5. So, kita akan buang dia dekat sebelah kanan. Okay, so, awak akan dapat surd 2x minus 1. Okay, so we have surd 2x minus 1. Okay, at left hand side, and then equal to 5. Okay, alright. So, bila kita dah singlekan surd dekat sebelah kiri, and then apa yang kita buat, kita akan letak square. So, kenapa kita nak letak square? Sebab aim kita kan kita nak cari x. So, x kita ni, dia terikat pada square root di sini. So, the only way yang kita boleh guna untuk matikan square root adalah square dia. Okay, so you put bracket, and then you put square. You put bracket, and then you put square. Right, and then we simplify. So, at left hand side, we only have 2x minus 1 right now, and then equal to 25. Okay, so now the equation has become very easy for you to solve. So, we have 2x equal to 26, and then x is equal to 30. Okay, but then, tak siap lagi. Okay, kita kena recheck. Okay, so satu extra step untuk Surds equation, kita kena recheck balik value yang kita dah dapat dekat sini. Okay, we need to recheck this value. Is this our answer? Betul ke ni jawapan kita? Okay, so let's recheck our answer. So nak recheck senang sahaja. So kita akan buat table. Left hand side and then right hand side. Okay, splitkan dia into two columns. Okay, so nak recheck, kita recheck at original equation. Original equation maksudnya yang mana? Yang ni lah, this one. Okay, so left hand side is this one. Benda ni duduk kat sebelah kiri equal sign. So kita salin balik. So salin balik dekat sini. So surd 2x minus 1. Okay, and then minus 5. Okay, so this is our left hand side. Left hand side dekat sini. Okay, and then our right hand side. Right hand side kita is 0. So you just put 0 dekat right hand side macam ni. Okay, and then apa yang kita nak buat? So we are going to substitute the value that we have, x equal to 30, into our left hand side as well as into our right hand side. So kita substitute value. So masukkan 2 times 30 minus 1 square root, and then minus 5. Okay, so kita akan dapat equal to 0. Belah kanan pun kita dapat equal to 0. Okay, from here, what do we see? So kita nampak nilai ni, this value and this value are equal. Diorang ni sama. So, bila kedua-dua nilai sama, belah kiri sama nilai dengan belah kanan, maksudnya sekarang, the answer that we have right now satisfy our original equation. Bila dia satisfy the original equation, meaning that itu adalah jawapan yang betul. So, kita akan buat conclusion, x is equal to 30. Alright, next example. Okay, so next example, apply the same step. Okay, step yang pertama adalah kita singlekan surd. So, kita akan pindahkan 1 to the left hand side. Sorry, to the right hand side. So, surd 3x plus 1. Okay, and then equal to x minus 1. Okay, dah settle single. Kita letak bracket, letak square, letak bracket, letak square. And then kita expand properly. So, belah kiri tinggal 3x plus 1 only. Okay, and then yang belah kanan ni dia bukan macam ni. Okay, salah. Right, kenapa salah? Sebab ini adalah tolak. Kalau tolak tak boleh.
Kalau tengah-tengah ni darab, baru boleh kita distribute the power like this. Okay, so what do we need to do kalau macam ni? Kita kena expand satu per satu. So expand one by one, x minus 1 times x minus 1. So belah kanan, kita expand, kita dapat x square minus 2x plus 1. And then belah kiri, kita akan dapat 3x plus 1. Okay, alright, so then from here, what do we see? So kita nampak kita ada x square. So benda ni akan jadi quadratic. So let's rearrange everything. Put everything at left hand side. So we have negative x square plus 5x equal to 0. Settle. And then kita factorize. So factorize x. So tinggal negative x plus 5 equal to 0. So x kita is equal to 0 or 5. Okay, so kita ambil ni, kita buat equal to 0. Kita ambil ni, kita buat equal to 0. Kita dapat dua jawapan lah. Okay, alright, so let's do rechecking. Okay, let's recheck. Alright, so left hand side, right hand side. Okay, buat macam ni. Okay, so now we have two values. So we have x equal to 0 and x equal to 5. Right, and then kita punya formula, left hand side kita is square root 3x plus 1 plus 1. Right hand side kita is x. Okay, substitute kita punya nilai. So the first one kita akan dapat 3 times 0 plus 1 is 1. Square root 1 is 1. And then plus 1, you get 2. Okay, so right hand side is 0 lah. Masukkan 0 dalam x, dapatlah 0. Okay, so next kita masukkan apa ni? 5. So 3 times 5 plus 1. 16. Okay, 16 square root dapat 4. 4 plus 1 we get 5. Okay, and then right hand side memang 5. Okay, so from here kita boleh nampak yang atas ni nilai dia tak sama. Yang bawah ni nilai dia sama. So kita tengok nilai yang sama sahaja, and then we make a conclusion. Bila nilai sini sama, so nilai sini sama. Okay, so conclusion kita ini adalah jawapan yang betul. So buat titik 3 bertindih, and then x equal to 5. Okay, settle. Next. Okay, so case number 2. Alright, so if you are wondering kenapa kita kena buat recheck kan. Okay, so kalau awak perasan over here, okay, so ni original dia adalah surd equation. Okay, and then when we try to solve this surd equation, we stumble upon this quadratic equation. So quadratic equation kita tahu dia boleh bagi up to 2 answers. Okay, so maybe ada certain answer yang perlu di reject, yang mana bila kita masukkan balik dalam kita punya original equation, dia tak satisfy our equation. Okay, that's why kita kena buat recheck lah. Okay, so if satu lagi, kalau awak macam bila kita nak tahu kita kena buat recheck ataupun tak buat recheck kan, nak senang ingat, awak buat sahaja. Okay, tapi kalau ikutkan untuk soalan A ni, soalan A, x kita 13. Bila kita buat recheck, jawapan kita pun memang 13. Okay, so from here sebenarnya recheck ini tidak diperlukan pun. Sebab memang dekat sini, sini juga jawapan dia. Okay, tapi untuk soalan B, kita dapat dua nilai x. This one, over here. Okay, tapi bila kita buat recheck, jawapan kita hanyalah dapat satu sahaja. Maka untuk soalan ni, dia akan ada markah for this one, dan ada markah untuk jawapan akhir juga. Okay, so kalau recheck tu diperlukan untuk kita reject certain value, dia akan ada markah. Tapi kalau dia tak diperlukan, macam ni, kita tak reject pun value dia, dan dia tak ada markah lah. Macam tu. Tapi nak senang ingat, kita buat je. Senang. Tak payah nak ingat bila nak kena buat, bila tak payah buat. Okay, jom seterusnya.
Case number 2, 2 surds. Okay, so case 2 surds, tak kisahlah case dia apa pun kan. So step kita adalah kita singlekan surd kita dekat sebelah kiri. So let's say madam nak singlekan surd X plus 2. Okay, so kita akan bawakan surd X to the right hand side. So 2 minus surd X. Okay, like this. And then bracket square. Bracket square. Okay, dia mesti everything at the side square. Okay, meaning that the whole side kita akan letak square. Not like this. Bukan macam ni. Ini salah. Okay, yang sebetulnya adalah semua yang berada di side ini kita letak bracket dari hujung ke hujung. Lepas tu letak square. Okay, so bila kita simplify, yang belah kiri hanya tinggal X plus 2 sahaja. Okay, yang belah kanan kita kena expand 1/1. Okay, expand 1/1. So what you will get at the right hand side is 4 minus 4 surd X plus X. Okay, belah kiri dapat X plus 2. Okay, and then apa yang kita perasan? So daripada sini kita nampak kita masih ada surd lagi. Okay, so bila kita masih ada surd, apa yang kita perlu buat adalah kita start over. Start all over again. Okay, meaning that kita akan bawa balik yang ini pergi sebelah kiri, kita singlekan dia, and then apa-apa lagi yang lain yang kita tak ada surd, kita akan bawa dia pergi sebelah kanan, kita factorize, bukan factorize, kita simplify, and then lepas tu kita square both sides dan seterusnya lah. Okay, jom kita pindahkan dulu surd kita. So for surd X, okay, and then equal to 4 minus 2 is 2, X minus X. Habis. Ni sahaja yang tinggal. Okay, and then madam nak pindahkan juga 4 ni to the right hand side. Madam nak kita punya surd ni single singlenya. Okay, so kita akan dapat surd X equal to 1/2. Okay, and then barulah madam letak square. Bracket square, bracket square. Okay, so we have X equal to 1/4. Alright, and then buat recheck. Kadang-kadang ada soalan, dia punya jawapan tu dia tak ada jawapan pun. Contoh kan, macam ni kan, kita nampak dia ada satu jawapan. Mesti kita assume, oh memang ni lah jawapan dia, dah itu satu je nilai dia. Tak semestinya. Kadang-kadang ada certain soalan dia bagi dekat awak, tak ada solution pun untuk soalan tu. Bila kita buat recheck, sebenarnya nilai yang kita dapat tu tak betul pun. Macam tu. So, kena buat cukup. So, left hand side, right hand side. Okay, madam nak tunjukkan cara ringkas untuk kita buat recheck. Okay, so macam yang tadi, kita tulis benda ni dekat bawah sini kan. And then kita tulis yang ni dekat bawah sini. Okay, so sekarang madam nak ajar cara yang ringkas. Kita tak nak tulis. Tapi you kena tahulah you nak substitute dekat mana. So, left hand side kita nak substitute dalam ini. Kita nak substitute apa? Nak substitute 1/4. Okay, you nak substitute 1/4 into your X. Okay, so you just take your calculator. Okay, take your calculator and then masukkan this. Masukkan ni dalam calculator you. So, what value do you get? You will get 2. Okay, and then right hand side memang dah 2. So, just put 2. Okay, alright. So, conclude X is equal to 1/4. Okay, kita punya nilai, memang nilai ni sama. Tapi kita tak buat X equal to 2. Bukan X yang equal to 2. Okay, kita nak pakai nilai yang menghasilkan 2 ni. Inilah nilai dia. Okay, X equal to 1/4 menghasilkan this value. So, jawapan kita adalah X equal to 1/4. Okay, alright, jangan confuse dekat sini. Ini kita nak tengok nilai dia sama atau tak sahaja. Okay, let's go. So, example D. Okay, example D ni adalah DIY. Awak settlekan sendiri. So, your answer for this one should be X equal to 3. So, this one, the answer is X equal to 3. Okay, jom. Last. Okay, last case, 3 sets. Okay, let's go. So, tadi madam dah ajar kat awal-awal. Tadi madam kata, kita akan singlekan surd dekat sebelah kiri.
kita tak nak dia ada tambah tolak dengan apa-apa pun. Okay, sekarang kalau kita tengok soalan ni, dia ada 3 set. Okay, 1, 2, 3. And then, one of the set is already single. Set ni memang dah single dah, tapi dia duduk dekat sebelah kanan. So, kata kunci dia adalah set tu mesti single. Tak kisah dekat belah mana. So, kalau ikutkan soalan ni, kita tak perlu pun singlekan set yang sebelah sini. We just take this one as the single set. Okay, right? So, just put bracket and square, put bracket and square. Okay, even by doing this in exam, you will get 1 mark. Okay, sebab that is method. So, squaring both sides is a method for you to eliminate this set. Okay, alright. So, belah kiri kena salin balik. So, 3x plus 1. Kalau you yakin you boleh expand dengan betul, you tak perlu salin macam ni. Okay. So, 2x minus 1. Bracket. And then another one. Dia copy je. Okay, like this. And then belah kanan dah tinggal x plus 2. Okay, if you are very confident, you boleh expand dengan betul, tak ada salah, you tak perlu buat macam ni. Okay, this one madam tulis in case kalau you rasa ragu-ragu, you rasa tak yakin, you takut you salah nak check balik ke apa, buat macam ni. Okay, senang kita nak nampak kita expand siapa dengan siapa. Okay, jom. So, dekat bahagian sini, dia dah tak ada masalah dah sebenarnya. So, masalah yang akan datang hanyalah pada salah expansion, salah simplify, salah macam tu. Okay, salah yang senang sahaja. Sebab awak dah faham dah konsep sebenarnya. Awak boleh je square macam tu. Cuma dia salah pada bahagian yang simple-simple macam tu. So, be careful. Alright, so expand. So, this one expand dengan this one. Okay, benda yang sama. Benda yang sama, kita expand. Okay, so tinggal bahagian dalam sahaja. Like this. Okay, and then seterusnya. Ini dengan ini. Okay, kita nampak set dalam dia tak sama. So, apa yang kita akan buat? So, kita akan letak dia orang dalam satu set yang panjang. And then bahagian dalam tu, kita letak dia dalam bentuk bracket macam ni. 3x plus 1 times 2x minus 1. Okay, and then seterusnya. Belakang darab depan. So, sama macam yang warna hijau tadi. So, kita akan buat satu set yang panjang. So, letak dalam bracket 2x minus 1 times 3x plus 1. Okay, and then lastly we have belakang darab belakang. Okay, so ini jadi positive 2x minus 1. And then right hand side is equal to x plus 2. Settle. Okay, and then apa yang kita perasan from here? What do we see from here is we see that we still have sets. Kita masih ada sets, okay? Untuk memendekkan jalan kerja kita, awak nampak benda ni panjang kan? So, awak tak nak serabut-serabut buat benda yang sama banyak kali. So, kita nak try pendekkan dia. So, apa yang kita nak buat? Kita simplify lah. So, kita nampak ini adalah x. Ini x, ini x, okay? So, kita kumpulkan semua x yang dekat sebelah kanan. And then, kita nampak ada number. Okay, so kita kumpul semua tu dekat sebelah kanan. Okay, so apa yang kita dapat adalah this one is x, this one is 2x, 3x is 5x, then x minus 5x you get negative 4x. Okay, and then yang warna kuning ni number ni 1 tolak 1 habis, so tinggal je lah 2 plus 2. Okay, and then the green set and the yellow set dia jadi satu benda. Okay, sebab dia orang benda yang sama, so kita tengok nombor di depan sahaja. Sini adalah 1, sini 1. So, negatif 1 minus 1. So, kita dapat negatif 2. Negatif 2 set 3x plus 1. 2x minus 1. Like this. Okay, settle. Alright, and then madam nak hilangkan pula negatif 2 ni ke sebelah kanan. Jadi, bahagi. Okay, so dia akan jadi 2x minus 1. And then belah kiri salin semula. Okay, belah kiri salin balik.
Alright, and then dah settle macam ni, dah single-single-singlenya set tu, baru kita letak bracket and square, bracket and square. Okay, let's simplify. So, belah kiri, you akan dapat 3x plus 1. Okay, times 2x minus 1. And then belah kanan, you akan expand. So, bila expand, you akan dapat 4x square minus 4x plus 1. Okay, so sekarang hanya nak simplify sahajalah. So, belah kiri kena expand juga. So, kita dapat 6x square minus 3x plus 2x minus 1. And then belah kanan 4x square minus 4x plus 1. Okay, so kita rearrange everything. Kita nampak ada kuadratik ni. 6x square, 4x square. So, dia jadi 2x square. And then this one dapat negative 1x. Negative x lah. Negative x plus 4x. Positive 3x. Positive 3x. Okay, and then lastly, minus 2 equal to 0. Okay, so factorize this one. So, kita akan dapat nombor yang cantik. So, 2x minus 1. Another one is x plus 2. Okay, so x kita dapat dua nilai, 1 over 2 or negative 2. Okay, but don't forget to recheck your answer. Recheck. Recheck ni tak payah tulis pun tak apa. Meaning that perkataan recheck ni tak perlu. Apa yang perlu hanyalah nombor-nombor dia sahaja. Left hand side, right hand side. Macam ni. Okay. Alright. Okay, so masukkan nombor kita. Sini x equal to 1 over 2. Bawah x equal to negative 2. So, untuk 1 over 2, kita akan dapat nilai yang sama. Set 10 over 2. Right hand side pun dapat set 10 over 2. Okay, tapi untuk negative 2, kita akan dapat yang belah kiri ni undefined. Belah kanan dapat 0. Okay, undefined. Undefined sah-sah lah, itu bukan jawapannya. Okay, right. So, conclusion kita akan buat x equal to 1 over 2. Okay, alright. So, yang penting dalam recheck hanyalah nilai. Kita nak nampak benda ni dengan jelas. Okay, if you don't want to draw the line, tak nak buat line, nak buat macam ni je pun boleh. Asalkan nampak dengan jelas the columns and the rows. Okay, and then finally, our final answer lah. Alright, okay. So, that's all in this video. Okay, so let me recall. Right, so dalam Surds equation, yang paling penting untuk kita adalah kita mesti singlekan set at left hand side or right hand side lah. Okay, and then apa yang kita akan buat? Kita akan buat apa? Kita akan square both sides. Okay, and then kalau ada lagi remaining sets, kita buat lagi sekali. Kita isolate, kita singlekan lagi set tu. And then kita square lagi. Okay, solve, and then paling penting kena recheck your answer and make a conclusion lah. Alright, that's all in this video. Bye-bye.